Dada kade, balo kade. Ada kau si? Ada kau lepas masa ni. Kau ada sudah kira bandir? Ah, ni si bandir tu. Kau ada lagi tak? Odi five lagi. Iya, betul lah. Ah, sudah kira bandar, sudah kira bandar. Ya bye. I am great, Naki. Balakuriya tuliyan olha mara. Balakuriya tuliyan.